dia ada dua di sini. Satu dasar. Adakah dasar tu betul tak betul? Dasar tu semua negeri pakai. Okey, semua negeri sama. Melainkan kalau katakan sekali sekarang ni Selangor umumkan tak akan ada lagi pelepasan dasar bumi rumah Bumi Putra. So dia buatlah. Tak ada pula dia nak buat. Sebab dasar tu, sebab apa? Sebab apa rumah Bumi Putra terpaksa dilepaskan? Pertama, harga. Dua, lokaliti. Kat mana? Katalah rumah untuk Bumi Putra tu letak di tengah-tengah Taman Sentosa, Taman Sita Brau, kawasan banyak, bukan Melayu. Orang Melayu tak nak. Ketiga, perjiranan. Dia nak tengok keliling dia siapa. Kalau ramai orang Melayu, orang akan dia minta surau masjid, dia akan lulus. Kalau tak ada, dia tu. Jadi, dia tak nak perjiranan. Kemudian, rumah landed atau rumah bertingkat. Orang Melayu tak nak bertingkat. Jadi, bila tu semua, sebab dasar kita, buat aja rumah 40% Bumi Putra. Tak kira kawasan mana, apa pun. Buat aja itu. Termasuklah kilang-kilang. Orang Melayu tak nak beli. Jadi, apabila tak boleh jual, pemaju loan dengan bank. Dan bila dia tak boleh jual, macam mana pula dia nak buat rumah mampu milik? Ini Bumi Putra. Bumi Putra lain. Mampu milik lain. Kena faham? Jadi, atas sebab itu, dasar. No problem. Soalnya, orang yang dipertanggungjawabkan. Di sini disiasat. Ada berlaku apa-apa ke tidak. Itu je. Jadi, yang heboh satu kampung ni, jadi isu politik dan macam-macam. Maksudnya Osman Sapian, dia pernah duduk esko ke? Dia tahu ke? Dasar kerajaan negeri mengenai Bumi Putra dan sebagainya, very clear. Dan saya tengok DAP, macamlah dia ni juara Bumi Putra. Dia ambil kesempatan, especially DAP lah. Bila dia jadi juara Bumi Putra? Kita cakap pasal dasar. Dasar tak ada masalah, sebab semua sama. Di mana yang kata dasar tu tak betul ataupun itu? Sebab semua negeri sama pakai.